Boy Navy Update. Markas Tentera Laut telah menganjurkan Hari Keluarga bagi meraikan staf serta keluarga yang sentiasa bertungkus lumus dalam memastikan setiap aktiviti di Markas Tentera Laut berjalan lancar. Sebagai menghargai jasa mereka, tahun ini dengan bertemakan tradisional, Taman Rekreasi Pudu Ulu telah dipilih bagi menjadi lokasi meraikan The Navy People. Majlis yang berlangsung dari 7 pagi hingga 1 petang menyaksikan pelbagai permainan yang menyeronokkan serta merapatkan hubungan bagi setiap yang hadir. Majlis bermula dengan pelancaran oleh Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman Haji Ahmad Badaruddin, diikuti dengan persembahan kebudayaan yang menghiburkan oleh Badan Kesenian Tentera Laut. Kemeriahan majlis semakin dirasai apabila melihat aksi peserta ketika persembahan antara rumah sukan dipertandingkan. Pelbagai permainan menarik bukan sahaja kepada anak-anak, malah ibu dan bapa berlangsung secara berterusan. Debaran menanti setiap yang hadir apabila pemenang hadiah cabutan bertuah diumumkan, termasuk hadiah utama sebuah motosikal Honda Dash. Tahniah kepada yang bertuah dan jutaan terima kasih diucapkan kepada Panglima Tentera Laut atas kesudian menyampaikan hadiah cabutan bertuah. Tahniah juga diucapkan kepada bahagian takbir apabila berjaya merangkul kejuaraan Sukan Hari Keluarga. Setiap yang hadir melahirkan kegembiraan dan keceriaan dan berharap agar tradisi penganjuran Hari Keluarga setiap tahun dapat diteruskan. Saya Lieutenant Izwan Azir untuk Ahoy Navy Update.